Kalau ada orang sah depan kita tubik keluar ketika solat berjemaah kerana dia batal, apakah yang kita buat? Jemaah hadapan bergerak tepi ke tempat sah yang kosong itu, atau jemaah daripada sah belakang perlu bergerak ke hadapan untuk mengisi ruang sah? Tengok, jika sah itu di tengah, maka orang belakang pergi ke hadapan. Kalau sah itu di tepi, orang yang di tepi hanya menutup. Contoh, orang yang nombor 2 keluar, tinggal seorang yang tepi dinding, maka yang di kanan itu rapatkan ke kiri. Kalau di tengah sah, hari ni 30, hari ni 30, jadi main tu kejauh lagi, ketuk, ni ketuk, ni ketuk, ni ketuk pula. Jadi hak belakang saja ada 5 sah, belakang ke depan, 3 ke 2, 4 pergi ke 3, 5 pergi ke 4. Okey, yang lebih sedikit pergerakannya dan cepat siap. Jalan ke kiri, sebab kita nak pergi betul duduk di belakang imam. Kalau kosong itu sebelah halik kiri imam, maka kita berjalan ke kanan, kan? Barulah betul. Ataupun kita duduk di bawah. Mana kita ada 3 sah yang ada. Kalau kita orang atas ni nak betul, sedangkan sah ni panjang sampai 50 orang, jadi 50 orang kena berjalan ketam. Macam ketam jalan kesok panjang. Jadi eloknya, kalaulah berlaku kekosongan, orang yang duduk sah belakang tu naik. Sebab apa? Yang pertamanya, dia naik memenuhi saf. Satu. Yang kedua, dia dapat pahala duduk sah yang lebih depan daripada yang sah yang dia ada sekarang. Betul tak? Jelas ke tidak tu? Ingat, bila ada kekosongan, yang pertama sekali, contohnya ada orang keluar sini. Jadi seeloknya orang yang belakang terus naik. Orang belakang naik, kemudian orang sah yang kedua, yang ketiga tu naik penuh belakang. Jadi 2 orang naiknya. Sebab kita ada 3-4 sah, kan? Tapi kalau nak suruh orang hok kiri ataupun kanan atau pusing jalan gini nak suruh penuh, mana satu sah tu panjang kena bergerak macam kereta api mari. Maka malanglah apa yang saya tengok di masjid-masjid, bila orang keluar, maka kebanyakan makmum dia panggil solat tongkol kayu, tunggu kayu. Maaf lah, kau bahasa ayat ni, saya tak kata awak tunggu kayu, macam tunggu kayu, tak bergerak walaupun seorang, tak naik, tak ada yang pergi betul saf. Jadi sebagai seorang muslim yang sudah lama belajar salatul jamaah, jadi sangatlah satu kepincangan besar apabila kita tak boleh selesai lagi masalah bila berlakunya kekosongan di hadapan. Wallahu a'lam. Kaedah ganti sah kosong di hadapan. Gini, kalau sah ni kosong depan, maka orang hok belakang lubang tu paling berhak dah naik. Jangan dok main hesok lagu tu. Ni masalah kata. Jangan dok hesok dah. Ada orang tu baik sebelah kita. Kita jangan dok hesok. Kemah sah. Orang belakang dia tu masuk. Ni acu dia nak masuk, kahwin ni hesok. Sudah tutup. Dia pun nak undur semula. Orang masuk dah. Duduk cacat tengah-tengah lagu tu. Nampak? Tidak kau buat nyanyi ke orang. Rusuk sekali pakai lari lagu tu. Kena belajar nah. Orang paling berhak sekali nak tutup sah adalah orang di belakang lubang tu. Kita berusaha kalau salat saf tersambung. Kalau ternyata di depan kita ada kosong, kita maju ke depan, ya. Bahkan kata para ulama, jika ternyata kita misalnya posisi saf ketiga, kemudian saf kedua, saf pertama, ternyata di saf pertama ada yang bolong, ya, ini mendapat mazhab Syafi'i. Kalau saf pertama ada yang bolong, terus tidak ada yang maju-maju untuk menutup celah tersebut, kata para ulama kita boleh menembus saf kedua agar bisa menutup saf pertama yang bolong. Ya, kita tunggu sebentar, ternyata enggak ada yang maju-maju, ya. Semuanya mungkin enggak tahu ilmunya, ya, bahwasanya itu disunahkan untuk menutup saf. Mungkin ada yang takut disangka bergerak maju ke depan untuk menutup saf, tidak menutup bolongan saf, tidak boleh. Namanya banyak orang tidak ngerti. Maka kita yang sudah ngerti kalau saf ketiga, kita boleh nerobos saf kedua untuk maju ke saf pertama agar bisa menutupi lubang tersebut dan kita diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Diangkat derajatnya. Dan kita didoakan oleh para malaikat dan kita dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ubah solat yang salah ketika solat berjamaah. Tak ada angin, tak ada hujan, orang yang di hadapan ni keluar daripada saf. Oh, tentu ada angin, ustaz. Maka dia keluar. Yalah. Nah, bagaimana ni? Jangan bagi lama kosong.
Ni imam, ni makmum yang di belakang. Siapa yang ke kanan, siapa ke kiri? Orang yang ini kemari atau yang belakang ni maju ke hadapan. Apakah dia mesti kira langkahnya sekali, dua kali? Tidak, dia tetap langkah maju ke depan, kerana gerakan ini bukan harakah ajnabiyah, tapi gerakan hajat, sebab meluruskan saf. Dengar pesan tuan imam kita tadi, sawus sufuf fa inna taswiyatas sufuf min tamamis salah. Yang gerak tak boleh berturut-turut harakah ajnabiyah. Adapun yang hajat, maka dia uqtulul aswadaini fis salah, bunuhlah dua yang hitam manakala kau sedang sembahyang. Fis salah, sedang sembahyang, ada dua hitam. Apa yang hitam? Al-thu'ban, ular. Al-aqrab, kala. Allahu akbar, nampak kala. Bunuhlah sampai mati. Takkan bunuh sekali letak, larilah dia. Bunuh sampai mati. Hajat. Begitu juga dalam kitab fiqh, manakala kita sembahyang di tengah hutan, banyak pokok-pokok hijau tadi saya tengok, sembahyang tengah hutan, ada perigi tua, dia sedang sembahyang, datang orang buta, tak tahu entah dari mana orang buta datang, maka boleh dia tarik tangan orang buta itu, dia selamatkan supaya tak masuk dalam perigi buta. Takkan orang buta masuk perigi buta? Dia tarik supaya selamat orang ini, jauh sikit, selamatlah dia. Tapi dia tak boleh bercakap. Kalau dia bercakap, batal. Jangan ke sini lagi tuan ya. Dalam mazhab kita, bersendirian dalam saf itu hukumnya makruh. Salatul munfarid fi saf, ya, solat sendirian dalam saf makruh. Maka dengan sebab itu, bila dua orang sembahyang, datang seorang lagi, ya, secara sunatnya dalam mazhab kita, orang yang kedua datang berdiri di sini, supaya saat dia berdiri di sini, dia sebaris dengan kawan ni. Maka pada ketika itu dia tak menanggung hukum makruh sendirian. Dalam mazhab Hambali, bersendirian macam ni tidak sah solat. Salatul munfaridi fi safi batilun, ya, tidak sah solat. Maka dengan sebab itu, ya, bila kita nak masuk dalam solat saat ada dua orang yang sedang berjamaah, kita masuk sebelah kiri supaya kita sebaris dengan ni. Maka saat kita takbir Allahu Akbar, imam bergerak selangkah ke depan, makmum ni bergerak selangkah ke belakang dan bentuk saf. Itu yang paling afdal dalam cara masuk saf dalam mazhab Syafi'i. Ataupun boleh juga dengan lagi satu cara, ya, kita berdiri pada kadar orang yang pertama bergerak dah sama dengan kita. Jangan kita berdiri langsung di belakang. Ini kita kebiasaannya kita berdiri langsung di belakang. Kita takbir Allahu Akbar, barulah kawan ini bergerak. Saat dia bergerak yang pertama, dia menanggung hukum makruh. Kalau ikut mazhab Hambali, batal. Ya, maka sebab ada ulama yang kata batal, kita kena ambil berat. Saat kita takbir, kita tanggung makruh, dia tanggung makruh juga saat dia bergerak ke sini. Sekali lagi dia bergerak, barulah dia tidak makruh. Dahlah nak minta tolong orang, makruhkan dia pula. Ya. Jadi sepatutnya kita berdiri di sini. Sebab itulah yang ulama kita katakan selepas takbir kita sentuh. Tujuan sentuh tu tuan-tuan supaya memastikan jarak kita dengan dia tu sesuai. Ini duk salahkan para alim ulama dulu, apa ni mereka sentuh-sentuh lah apa semua, ya. Mana ada sentuh tak sentuh pun tak apa. Memang sungguh tak sentuh pun tak apa, tapi kena tahu hukum. Awak berdiri langsung di belakang menyebabkan jarak jauh. Ya, sekali dia langkah dia makruh, awak makruh. Sekali lagi langkah baru bentuk saf. Maka dengan sebab itu ulama kita katakan, ya, kita minta tolong tadi itu dengan sentuh. Tak sentuh pun tak apa, tapi saat kita sentuh kita pasti, maksudnya sekali dia langkah dah sama kita. Ya, sekali dia langkah aja dah sama kita. Ya, Allahu Akbar sama. Maka dia tak makruh, kita juga tidak makruh. Kemudian sekali lagi berlangkah ke belakang, ya, bentuk saf. Itu praktikal cara masuk dalam solat ikut mazhab kita, ya, mazhab Asy-Syafi'i.